إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم آمين. الحمد لله الحمد لله وحده لا شريك له القائل في كتابه فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده القائل من يرد الله به خيرا يفقه في الدين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أي إلى قرب يوم الدين أما بعد قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهن قلبي بحق جدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا تأويله وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم يسر ولا تعسر. ربنا تمم بالخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. إن شاء الله ما شاء الله. إن شاء الله ما شاء الله وتبارك الله. Kita masuk balik muzakarah tentang persoalan atau permasalahan ataupun bab fasal pada perkara patuh pada pemerintah, kewajipan kita patuh kepada pemerintah, menjaga persatuan jemaah dan mengkritik, kita mengkritik kemungkaran dengan lisan ataupun kita benci dengan hati, serta kita bersabar atas musibah yang menimpa, mana bala ujian yang menimpa daripada pihak pemerintah yang memerintah dalam satu sebuah negara dan kita rakyat yang berada di dalam negara itu. Jadi kita kena tahu juga, sikit sebanyak kena tahu, kena kenal lah benda, apa benda, benda yang ma'ruf tu, apa benda yang mungkar. Baik. Kita mulakan dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu atti'ullah wa atti'ur rasul wa liqulil amri minkum. Artinya, wahai segala mereka yang percaya dengan hari kebangkitan. Atti'ullah. Hendaklah sekalian kamu taat akan Allah. Wa ati'ur rasul, dan hendaklah sekalian kamu taat akan rasul. Wali ulil amri minkum. Pada lafaz Allah, taat akan Allah itu didatangkan lafaz ati'u. Taat pada rasul didatangkan lafaz ati'u juga. Itu isyarat nak menunjuk kata taatkan Allah dan rasul itu ialah taat yang mutlak. Tak ada kait-kait dah. Mutlak. Kerana apa? Kerana Allah Ta'ala tidak menyuruh pada perkara yang mungkar. Rasul tidak menyuruh pada perkara yang mungkar. Walau sekalipun pada hakikat Allah Ta'ala berkehendak dan menentukan tiap-tiap perkara yang mungkar. Kerana
Kita wajib beriman dengan rukun iman yang keenam, antakminu biqadarihi khairihi wa syarrihi kullum minallahi ta'ala azza wa jalla. Bahawa kamu beriman dengan ketetapan Allah Ta'ala, qadar Allah Ta'ala, qadar Allah Ta'ala. Apa itu qadar dan qadar Allah Ta'ala? Nabi wayak lagi, khairihi, baiknya. Baik, iman, ta'at, ma'ruf itu ialah ketetapan Allah Ta'ala. Wa syarrihi, dan jahat, jahat, kufur, maksiat, mungkar, itu semua ialah kullum minallahi ta'ala azza wa jalla. Tiap-tiap semua tu, baik buruk tu, iman kufur, ma'ruf mungkar, ta'at maksiat, semua tu daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah ta'at kepada Allah dan Rasul masuk dalam ta'at yang mutlak, tak ada kait. Adapun pada pemerintah, tidak didatangkan lepas ati'u lagi, hanya datangkan wali uli amri minkum. Tak datang dengan lepas wa'ati'u ulil amri minkum, tak datang. Hanya datang wali ulil amri minkum. Adapun pada Allah Ta'ala dan Rasul, ati'u Allah wa'ati'u Rasul. Datangkan lepas ati'u, isyarat kepada ta'at Allah dan Rasul tu ta'at yang mutlak, tak ada kait. Adapun ta'at pada pemerintah, iaitu berkaitan. Bukan mutlak. Dikaitkan jika perkara itu ma'ruf, baik, ta'at. Seperti perbahasan lepas, kita lepas bahas dah, ta'at pada pemerintah, sekali selagi mana itu bukan maksiat. As-sam'u wa ta'ah 'alal mar'i muslimin, dengar dan ta'at kepada pemerintah di atas tiap-tiap seorang yang muslim tu, malam yukmar bi maksiatin, selama mana perkara tu tidak maksiat, tidak disuruh pada maksiat. Kita bahas bab basing dulu. Basing masuk dalam maksiat tak? Tak. Masuk dalam bidang perubatan asal gitu. Jangan kira dengan aridi, aridi tu ada sebab gitu begini, aridi tu dipanggil ari, ambil asal dulu. Bila sebut kata vaksin masuk dalam perubatan, ya, yeah, harus. Bila harus, pemerintah arahkan, maka wajib rakyat kena ta'at, dengar. Kena terima. Kenapa? Perkara itu bukan maksiat. Fa'iza umira bi ma'asyah, apabila diperintahkan berbuat dengan maksiat, fala sama, tak ada jenis ta'at dah. Wala ta'ata, tak ada jenis keta'atan dah. Bila perkara maksiat, tak ada dah ta'at, tak ada dah dengar. Boleh dah, kita ingkarkan. Kita kritik, kita ingkar, benci dengan hati, boleh dah. Habis itu. Kerana apa? Kerana sabda Nabi SAW, sayakunu alaikum a'immatun ta'rifuna minhum wa tunkiruna ay minhum. Iaitu hadis yang dipetik daripada kitab Sahih Muslim. Sahih Muslim ni bagi kita orang awam ni memberi faedah yakin. Kerana kita orang awam semua taklid, bertaklid. Adapun perbahasan ilmu zanni, ilmu yakin qat'i, itu perbahasan ahli ilmu, ahli hadis. Kita orang awam ni wajib beramal dengan apa yang ada dalam Sahih Muslim atau salah satu daripada keduanya dengan yakin. Kerana apa? Kerana kita semua ni taraf awam yang wajib bertaklid. Wajib bertaklid. Kerana kita tak ada ilmu usul hadis, kita tak reti ilmu ilah hadis, kita tak reti mustalah hadis, kita tak reti ilmu rijal, kita tak reti ilmu jarah ta'dil, kita tak reti belaka tu untuk menentukan satu-satu hadis tu dengan hukum sahih, hasan ataupun da'if. Maka wajib kita orang awam taklid. Kalau ulama hadis kata ini da'if, da'if lah. Ini hasan, hasan lah. Ini sahih, sahih lah. Turut semata. Maka dalam hadis ini sebut, lagi akan ada alaikum, di atas kamu tu a'immatun, beberapa. Beberapa pemerintah. Imam, jamak daripada imam. A'immah ni jamak daripada imam. Ada juga setengah kadang-kadang imam, lapas imam tu jamak ada juga.
Ada? Ha, itu perbahasan pada bahasa lah. Seperti kita sebut dalam Quran, waja'alna lil muttaqina imama. Lafaz imama di situ tu makna jamak. Bukan mufrad. Lagi akan datang atas kamu beberapa imam, yakni sultan, pemimpin, YB. Boleh panggil belaka. Ta'rifuna minhum, kamu nampak daripadanya itu kebaikan. Makruf, benda makruf, molek, buat masjid. Buat benda lagi, benda molek, buat masjid. Buat sekolah. Buat dewan untuk orang ramai berkumpul, mesyuarat. Buat jalan. Itu benda-benda makruf. Watungkiruna ay minhum, dan kamu tengok juga kemungkaran. Nampak juga kemungkaran yang dibuat daripada mereka tu. Buat masjid, belam-belam buat masjid, buat juga kilang tu. Belam-belam buat masjid, buat sekolah, buat juga pak judi, keting. Capu. Positif, negatif, belaga. Bujur ada positif, negatif, tak meletup. Kalau positif, positif, meletup. Kalau negatif, negatif, tak jadi. Tak hidup kata. Hidup dia gitu, kita Tuhan-Tuhan gitu. Alah, kita ni rakyat nak menghadapinya gua nak. Tak kira lah. Siapa naik sekali pun tak? Tak ada nak cerita politik ni, nak cerita kita rakyat ni. Nak menghadapi pemerintah ni lagu mana? Biar reti. Biar fakih kata. Sebab apa? Tiap-tiap pemerintah yang naik, tak boleh kita jatuhkan dengan kekerasan. Sebab tu cakap. Usul siasah ni amar makruf nahi munkar, itu maqasid dia. Kalau tak ada maqasid amar makruf nahi munkar, ada dalam siasah tak ada memberi faedah, tak ada memberi makna. Tu maksud yang pertama je siasah amar makruf nahi munkar. Faman ankara, siapa-siapa yang ingkar, maka siapa-siapa yang ingkar. Ingkar makna ingkar dengan benda. Qala musaddadun fi hadisihi qala al-Hasanu wa qala Sulaiman qala Hisham. Ingkar tu ay bilisanihi, dia ingkar dengan perkataannya, dengan makna dia kritik, dia tegur. Tak apa tegur pemimpin, tak apa. Kalau kita tak tegur, siapa lagi nak tegur? Sebab tu dia umarok dengan ulama' dia kena duduk stable. Dia tak boleh pecah. Umarok dengan ulama' dia kena seiring. Ingkar. Siapa-siapa yang ingkar, ingkar dengan benda ay bilisa ni, dengan perkataannya. Maknanya dia tegur, dia kritik. Faqad bari'a, maka sesungguhnya terlepas dia. Dia telah terlepas daripada bara'ah. Satu bara'ah hutang. Sebutan. Makna dia telah menjalankan kewajipan amar makruf nahi munkar bila dia tegur. Lepas tanggungjawab dia. Kita wajib tegur je, tak wajib mesti orang tu kena ikut. Bukan wajib kita suruh orang ikut, wajib tegur. Tahu tak? Dia ikut tak ikut, waktu lepas dah kita. Jangan kita ingat bila kita tegur orang tak buat. Itu kewajipan kita juga, orang kena buat. Kewajipan kita tegur je. Hak buat tu, itu masalah dia dah. Kita lepas tanggungjawab, kita lepas bila kita buat ayat. Waman kariha, dan barang siapa benci hak tadi, dia ingkar dengan kritik. Dia kritik hak ni benci. Waman kariha ay biqalbi, siapa-siapa yang benci dengan hatinya. Faqad salima, sesungguhnya telah selamat dia, makna iman dia selamat. Iman dia selamat. Tapi selamat pun dalam hadis lain dia sebut wazalika ad'aful iman. Beci dengan hati tu, bermula demikian itu beci dengan hati tu ialah selemah-lemah iman. Beci dengan hati akan kemungkaran tu ialah selemah-lemah iman. Walakin man radhiya wa taba'a, dan akan tetapi siapa-siapa yang redha wa taba'a, dan turut ikut aja. Tak ada kritik, tak ada beci, turut ikut. Jadi pok turut dia panggil rakyat. Jadi pok turut je.
Ya Rasulullah, sahabat tanya, wahai Rasulullah, afala naqtuluhum? Wa fi riwayatin ay riwayatin ukhra, pada riwayat yang lain datang lafaznya dengan yakni riwayat wa qala ibnu Daud telah berkata ibnu Daud kata afala nuqatiluhum. Satu riwayat datang lafaz gitu, satu riwayat datang mana naqtuluhum, nuqatilu naqtulu, makna sama je, lafaz je berbeza. Apakah kami memerangi mereka? Bunuh tu dengan makna memerangi, menjatuhkan dengan kekerasan. Nampak? Tengok dah pemimpin ni buat perkara muka pun ada, Mok Maruf pun ada, lepas tu ada pula Hok satu hok pok turuk rakyat, biasanya pok turuk ni turuk semata. Dah, apa turuk? Ramalah turuk pasal boleh kenyang perut sendiri, penuh diri, perut sendiri, turuklah. Mana? Kepentingan sendiri boleh turuklah. Dah, jadi pelalang gitu. Biar pun benda tu mungkar, tapi turuk je lah. Pasal nak jaga periuk nasi sendiri kan? Gitu akhir zaman gini kan? Maka Nabi kata, sahabat tanya, kalau awak pesen lagu ni, awak turuk ni, awak kerajaan pemerintah buat muka apa buat, makruf apa buat, ramai orang turuk. Turuk mana kami perang, mana kami jatuhkan pemerintahan tu dengan kekerasan. Qala, maka Nabi jawab, lah, jangan, tak leh. Tak leh tu bila? Ma sallau, selama mana mereka tu sembahyang. Makna sembahyang puasa, makna di mana dia semayang lagi, mana dia masih menjalankan lagi rukun-rukun Islam, buat lagi rukun Islam. Apa dah? Selama mana kerajaan tu, pemerintah tu mengerjakan lagi, menunai, melaksanakan rukun Islam. Maknanya semayang bel lagi, tapi judi buat arwak-wak je kok. Ada kasino buat, kelab malam buat dah. Baik, kita kenal usul judi. Molek lah. Sebab pemerintah kita ni sekarang ni duk gembar-gembur nak haramkan judi, hapuskan judi. Judi ni apa judi ni? Judi ni ada, dia tak syarat kecil besar, blessing tak blessing. Daripada orang miskin, orang kaya, daripada rakyat, pemerintah, dia tak kira. Judi ni bila ada tarikh ni, maka dia judi. Mari kita tengok firman Allah SWT dalam babul amri. Dalam bab menyuruh dengan bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, dalam bab perkara menyuruh dengan ma'ruf dan menegah daripada kemungkaran, maka firman Allah Subhanahu wa taala sebut, ya ayyuhallazina amanu. Seru dengan kasih sayang ni dia panggil. Kalau bahasa kita agak panggil awe, makna seruan Allah Taala tu seruan dengan kasih sayang, mawaddah warahmah. Ada supaya kita panggil anak kita sayang awe me, gitu me awe we. Ni Allah Taala seru dengan seruan kasih sayang. Ngapa tu? Innamal khamru wal maisir, sesungguhnya arak wal maisir judi, wal ansab tenung nasi, wal azlam satu bahagian daripada tenung nasi, bas satu bahagian juga bahagian daripada tenung nasi, rijsun tu cemar kotor, makna haram dosa, cemar kotor makna dosa, mungkar lah benda mungkar. Apa dia mungkar? Min amali syaitan, sebahagian daripada amalan syaitan. Kalau judi arak tu dia peseng syaitan bahasa manusia. Kalau tenung nasi tu pakai bomo azlam apa sebagai tu, hak tu bahagian syaitan, bahagian jin. Orang tenung nasi dia pakai bomo, pakai jin. Tahulah, minum arak judi tu syaitan. Setan daripada bangsa manusia.
Fajtanibuhu, maka hendaklah, makna wajiblah kamu menjauhi, tinggalkan agak judi, tinggalkan kecil besar. Ada lesen tak ada lesen daripada perbuatan daripada orang miskin tak ya, ataupun daripada pemerintah kerajaan dah. Judi belaka bila kena takrif ni, nanti yang akan sebut takrif judi, benda apa takrif judi, biar kita kenal takrif judi benda apa. Dah. Bab pun Allah Taala suruh tinggal tu, la'allakum tuflihun. Dalam Quran bila sebut la'alla dengan makna apa? Makna taklil. Mudah-mudahan tak. Dalam Quran bila sebut kata la'alla, makna tahqiq. Sebenarlah kamu berjaya. Kalau mu tinggal sungguh mu berjaya. Tak tinggal pahamnya mana? Tak berjaya. Kan gitu. Nah. Sebenarlah kamu berjaya. La'allakum tahqiq, makna tahqiq. Sebenarlah kamu berjaya kalau mu tinggal. Nah. Baik, judi. Apa tu takrif judi? Berkata ulama, takrif judi, definisi judi tu yang haram, judi yang haram, judi yang haram, judi yang haram. Eh, ada ke judi yang halal? Ha, kalau tak kena dengan takrif ni halal. Kalau kena dengan takrif ni haram. Judi tu, judi yang haram tu ialah al-mutaraddadu bainal ghunmi wal ghurmi, iaitu yang berulang alik, makna silih berganti, keluk-kelek, bahasa kita hok keluk-kelek. Mana bainal gunmi, di antara menang, menang untung ah, ada wal gurmi, dan kalah rugi bayar. Satu takrif ulama sebut dalam kitab fiqh. Dan berkata Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfatul Muhtaj, ni Syekh Ibnu Hajar kata, ulama tarjih, tarjih mazhab, mazhab Syafi'i. Dah. Al-mutaraddadu kulli baina ayyan ghama aw yawrama wa huwa al-kimaru al-muharramu. Iaitu dah. Litaraddud kerana ada unsur, kerana ada unsur mana? Gi mari tu, menang kalah, bayar dan mendapat, antara bayar mendapat tu, bui mendapat tu. Akak gapo? Akak tak ada lah judi. Akak gapo judi? Bukan jual beli, buat malah. Gitu. Kerana ada unsur keluk kelek tu, bersilih ganti antara kalah menang, untung rugi, bayar dan mendapat tu. Ada tiap-tiap di antara salah satu tu lah. Nah. Menang untung, kalau rugi tangguh. Tahu tak? Tiap-tiap antara tu lah, berulang alik, bersilih ganti tu, tiap-tiap daripada keduanya tu, makna di antara mendapat dan membayar. Tak? Dan iaitulah wahwa al-kimaru, makna judi, loteri. Nah. Muharramun, yang diharamkan oleh syarak, yang diteguh disyarahkan oleh syarak. Dalam Hasyiah Bayyuri sebut pula, takrif judi al-maisiru, bermula judi itu yang Allah Ta'ala haram ke, innamal khamru wal-maisir. Al-maisir ayil muharramun, yang diharamkan tu huwa, iaitu kulu, tiap-tiap la'bin, pertaruhan, pertandingan. Kita nak ngundi, ada pertaruhan tak? Nak ngundi tiap-tiap tahun, 5 tahun sekali, ada pertaruhan tak? Ada pertaruhan tak? Ada tak definasi, definasi ni? Definasi untung rugi ni ada tak? Kalau ada judi, tok deposit, menang, oh jadi wakil rakyat, dapat balik deposit. Tok deposit, kalau hangus deposit, tak boleh jadi YB. Ada tak unsur tu? Kalau ada unsur tu, wahwa kimar muharram, itulah judi yang diharamkan. Kalau dah kena dengan tarikh tu, tu judi, kita bagi duit. Tolong bagi duit. Nak ngundi, nak wira deposit ni, nak wira menang, kita wira tiap duit. Jadi ibadat tak? Jadi sedekah, jadi jihad tak duit itu? Pakat-pakat mikir.
Bukan nak cakap politik, amun nak sebut bab judi je ni. Bunga kerajaan nak hapuskan judi, hapuskan judi yang sir, yang tersembunyi dulu. Kenapa? Sebab tu dalam hidup kita ni, dalam siasah kita, politik kita tak berkat. Kenapa? Terlibat dengan perkara yang diharamkan. Kenapa? Kerja syaitan ni, kerja syaitan, iblis kerja dia, adu dia nak bagi seteru permusuhan. Sebab tu dalam politik kita ni balas tak mau, tak aman apa. Awal ada unsur judi yang tersembunyi. Kalau kena dengan tarikh ni, kalau tak kena, tarikh. Tu je. Tak. Kalau kena, pastikan dihapus benda ni dulu. Siapa yang ada kuasa wajib menghapuskan dulu unsur judi ni dalam pendepositan untuk pertandingan undi jadi wakil rakyat ni. Kena dihapus dulu sistem judi tu. Orang putih mari jajah negara kita. Dia nak balik negara dia, dia tinggal juga. Dia tinggal juga. Slow, senyap-senyap, sunyi-sunyi dia tinggal juga. Benda yang jadi nyakit. Ke orang Islam. Tak sedar, benda tak sedar, benda lalu je. Orang beriman, orang yang berilmu, dia akan tahu benda ni. Sebab Nabi sebut dah. Nabi sebut dah dalam hadis. Benda tu akan berlaku. Benda tu akan berlaku. Jadi tak ada ketaatan gitu nah. Tiap-tiap pertandingan yang ada pertaruhan tarad dada bainal ghunmi wal wurmi wa huwa kimarun haram. Ada pertaruhan yang gimari antara kalah menang judi itu. Kalau gini judi lah ustaz. Mana? Kita ada 4 orang bini. Kita nak ke Kuala Lumpur 4 orang nak ikut. Pak-pak orang nak ikut. Kena buang undi tak? Ha? Kena cabut undi ya. Dengan undi ya. Lepas tu pak-pak orang undi. Ada pertaruhan tak? Pak orang tu tak ada pertaruhan. Tu dia tak anggil judi. Sebab apa? Kalau seorang boleh ikut lah. Pok kena dia ikut. Kena tak? Dia undi dia kena ikut. Lepas ada rugi? Tak ada rugi. No. Pak tak boleh ikut pun ada rugi? Tak ada rugi. Tak judi lah ke tu. Tak judi lah ke tu. Mana kalau kata ke mana? Kalau kata ada unsur judi, kena dengan takrif yang disebut dalam kitab rekah tu judi, pastikan sebut totok lalu SPR kena hapuskan ni, wajib. Wajib SPR kena hapus. Mana cara nak hapus? Hak kalah menang pun kena uji balik deposit tu. Dah. Tak kira lah. Dah. Hak menawi dari YB. Baik balik deposit sebagai apa? Sebagai tanda kesungguhan dia nak komitmen tu. Jadi YB tu tak? Nak tanding tu. Kalau we balik di wazik sebagai tanda komitmen dia nak sungguh tu. Tapi kalau buat hanguh gitu, tentu masuk dalam takrif judi. Kita pun tak leh lah pahala kita sedekah we. Tak leh pahala apa? Sebab sudah jadi judi yang diharamkan. Lepas tu guna kita. Kita guna. Nabi kata, man ra'a min amirihi syai'an. Siapa-siapa yang melihat daripada pemimpinnya suatu yakrahuhu, yang dibencinya. Benci lah ni tengok judi, tahu dah judi weh. Benci lah. Nak tegar tak berani. Apa? Nanti orang bank, orang blok pula. Minta leh ni. blok lah. Tak leh, cakap betul lah ni tak leh. Orang blok lalu. Lepas tu Nabi suruh ke apa? Falyasbir, maka hendaklah dia bersabar. Sabar. Belum-belum kita tegur, belum-belum kita ayat kritik. Siapa berani kritik-kritik? Ada ilmu kritik-kritik. Jangan kritik sembarangan, kritik secara ilmiahlah. Jangan totok-totok-totok gitu. Kritik secara ilmiah. Jelas tafsirkan huraian satu-satu. Biar jelas. Sifat orang yang beriman ni, sifat dia orang beriman yang berilmu, sifat dia menerang, bukan menyerang, menerang. Ada pun sifat orang yang jahil. Ada, dia menyerang. Sifat orang yang beriman, yang berilmu, menerang. Ni nak menerang lah ni. Bukan menyerang, nak menerang. Tapi biasanya bila kita menerang, mereka salah faham, mereka mengatakan kita menyerang. Itu salah.
Ni nak menerang. Menerang mana? Siapa-siapa? Rakyat. Tengok. Min amiri daripada pemerintahnya. Apa dia tengok tu? Syai'an, suatu perkara. Yak rohuhu, yang dia benci. Dia tak suka. Sebab apa? Dia beriman. Dia tahu benda ni haram. Judi. Tak. Fal yasbir. Maka hendaklah dia sabar. Sabar. Sambil-sambil kritik. Dengan menerang. Apa Nabi suruh sabar tu? Fa innahu laisa ahadun, kerana bosnya tidak ada seorang. Yufarikul jama'ata, yang bercerah, berpisah daripada jemaah. Keluar daripada jemaah. Syibran, keluar daripada mana? Sejekah keluar daripada jemaah. Bawa diri seorang-seorang. Keluar daripada jemaah, bawa diri seorang-seorang. Illa mata malaikat, mati dia. Mi tatan hal keadaan mati tu jahiliyah, tak mati seolah dia jahil, supaya mati jahiliyah. Maksud apa? Dia tak tahulah perkara hakikat. Kita kena tengok kata perkara hakikat. Benda tu hakikat lah tu dia panggil. Benda buruk baik tu hakikat Allah Taala, kena tengok. Sebab tu kena sabar. Sebab apa? Kena tengok benda tu perkara tu kita amal makruh dengan lisan kritik. Kita kena tengok sudut hakikat. Kata di hati kita intikak. Bahasanya kehendak Allah Ta'ala lah tu. Kehendak Allah Ta'ala lah tu. Nampak mana? Ketentuan Allah Ta'ala dah. Buruk baik tu. Ta'ak masyak tu. Mungkar makruh tu. Dah. Kita kritik-kritik dah. Tak ikut juga. Tak dengar juga. Sabarlah. Gitu. Supaya kita suruh anak semayang lah. Suruh-suruh dah. Tak mahu nak semayang. Lepas tu, nak katuk mati gitu. Tak kena. Waktu mana? Ha, tengok dalam hati ni. Ainul Bazirah melihat dengan hati perkara hakikat apa? Mana kehendak Allah Ta'ala tu. Allah Ta'ala takdir dia tak ada bahagian dah. Nak semayang. La tataharraku zarratun illa bi'iznillah. Tak bergerak satu zarah pun melainkan dengan kehendak Allah, izin Allah. Allah Ta'ala berkendak, tak berkendak lah tu. Ya, kita suruh-suruh dah. Saya tak buat agak. Ya, Allah Ta'ala tak berkendak. Itu perkara hakikat. Hak kerja syariat mana tegur, raya, kritik. Kerja hakikat, tengok dengan hati, itikad bahasa, itu ialah kehendak Allah Ta'ala. Pada hari Ali lagi, Allah Ta'ala kehendak dah. Gitu, tak boleh gitu. Raya dah. Habis gitu. Maka dalam satu hadis lagi Nabi sebut. Dalam satu hadis lagi Nabi sebut, iaitu hadis Nabi mengatakan begini. Tak jumpa hadis pula. Saya malu alaikum umara'u ba'di. Selagi akan buat kerja. Beramal alaikum di atas kamu tu umara'u beberapa pemerintah. Ba'di yang selepas pada aku. Ta'rifuna munapok kebajikan. Watungkiruna dan munapok juga kemungkaran dari mereka tu. Faman kariha, siapa-siapa yang benci, faqad bari'a, maka sesungguhnya dia terlepas, benci dengan hati. Waman angkara, siapa yang ingkarkan, iblisani, kritik kritik dengan lidah dia, perkataan dia, faqad salima, sungguhnya selamat iman dia, selamat agama dia. Walakin marradiya wa taba'a, dan tetapi siapa-siapa yang redha wa taba'a dan turut ikut. Qalu, sahabat tanya lagi, samanya hadis ni lepas dia, cuma riwayat lain-lain ni. Qalu, sahabat tanya lagi, ya Rasulullah, ala nuqatiluhum? Qala, wahai Rasulullah, apakah kami memerangi mereka itu, menjatuhkan mereka itu dengan kekerasan? Qala, berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, lah, jangan, tak boleh. Ma sallau, selama mana mereka itu mendirikan sembahyang. Baik, kita tengok molek masalah ni. Sebab apa Allah Ta'ala sebut perbahasan judi ni ialah termasuk dalam min amalis syaitan, sebahagian daripada kerja buat syaitan. Kenapa? Dalam surah Al-Zukhruf Allah Ta'ala berfirman, wa man ya'ashu an dhikri rahman nuqayyid lahu syaitana fahuwa lahu qarin. Siapa-siapa
siapa-siapa yang berpaling dari pengajaran Allah Ta'ala, paling daripada pengajaran syarak. Wa ma atakumur rasul fakhuzuh, apa yang Nabi buat mari kita, wajib kita kena pegang ambil. Nabi royak dah. Judi, masalah judi ni ijma' ulama. Tak ada khilaf ulama kata judi ni makruh je. Tak ada ulama kata judi ni khilaful aula, judi yang muharramun itulah yang kena dengar takrif tadi. Nah. Bila faham gitu, kita faham gitu, sesiapa yang menghalalkan judi yang sudah kena dengan takrif hak kita sebut tadi, kita nyatakan tadi, tak ada syak lagi orang tu murtadun, keluar daripada agama Islam. Pecek daripada agama Islam. Kerana ijma' ulama' bahasanya judi yang kena dengan takrif tadi, yang ada takrif gimari antara untung menang kalah, rugi, bayar mendapat tu. Maka itu daripada amalan syaitan. Siapa-siapa berpaling dari pengajaran Allah yang maha pengasih, yakni Al-Quran lah. Sunnah. Sebut dah ijma' ulama', qiyas ulama'. Sebut dalam Quran, sebut jelas. Arak, judi tu ialah amalan syaitan, makna diharamkan. Hadis pun Nabi royak. Judi, arak, haram. Mutlak. Tak boleh ikar dah. Maka nuqayyid lahu. Nescaya kami apa? Biarkan. Lepaskan. Lock aje. Lock ke apa? Lock bagi dia lahu, bagi dia man tu. Yang berpaling daripada pengajaran Allah tu. Tak ikut apa yang Allah Taala ajar tu. Kami serahkan dia. Akan syaitan. Fahuwa lahu, maka iaitu syaitan tu baginya tu koring. Duk sign jadi teman. Koring ni mana panggil best friend. Bahasa kita mudah-mudah nak win apa, best friend lah. Syaitan tu jadi best friend dia. Syaitan tu jadi best friend. Pasal apa? Dia buat kerja benda haram. Syaitan ni kerja dia apa? Permusuhan, perseteruan, perpecahan. Jadi kalau ada unsur ni lagi, duk kekal lagi unsur ni, siapa bila-bila kita tak ada berkat, siapa bila-bila maksud kita ada dalam siasah kita nak mentadbir itu, nak menjalankan amal makruf nahi munkar, awal-awal lagi duk dalam muka. Tak ada keberkatan dan tak ada nusrah Allah Taala. Jadi sekat tu dulu perbahasan hamba hari ni sebagai menghuraikan kita ketaatan kita kepada pemimpin, iaitu ada hak dia dan ada kait dia. Bukan semata mutlak kita nak taat. Tak betul, kita kena kritik dan wajib kita beci selemah-lemah iman. Situ dulu, insyaAllah kita sambung perbahasan nanti bab nusratullah pula. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Ada pengumuman sikit hari ni, insyaallah lepas ni aku nak gerak pergi ke Kuantan di kawasan-kawasan banjir. Untuk hantar kita punya team, kita target pampers dengan susu baby je. Sekarang ni ada dah dalam kereta tu lebih kurang 10 orang untuk baby lah. Jadi siapa-siapa yang nak infak apa lagi, nak kirim selalu boleh lah. Pampers dengan susu je. Tu Kuantan, kawasan Bukit Ranging, Pematang Badak, Taman Ghazali, Cenderawasih. Tiap lagi aman lagi, nak pergi lalu apa ni insyaAllah. Tak azan lagi. Azan ada lagi. Duk bunyi.